Hello Malaysia, terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita-berita terkini dan isu-isu semasa setiap hari. Sebelum kita mulakan, sila pertimbangkan untuk menekan butang subscribe, like dan share. Aktifkan juga lonceng notification agar Anda tidak ketinggalan dengan video-video terkini daripada channel ini. Selamat petang, salam sejahtera. Berita terkini dipetik daripada utusan.com. Kedah mohon tubu lembaga pelabuhan. Kerajaan negeri akan mengemukakan cadangan kepada Kerajaan Persekutuan bagi penubuhan sebuah lembaga pelabuhan sejajar dengan pewartaan Yan di sini sebagai sebuah pelabuhan persekutuan baru negara ini pada 10 Mei lepas. Menteri Besar Muhammad Sanusi Madnor berkata, pihaknya akan mengadakan perbincangan lanjut dengan Kementerian Pengangkutan dalam masa terdekat mengenai penubuhan lembaga pelabuhan itu. Kita hendak Kerajaan Persekutuan berunding dengan kita juga. Kerajaan negeri pun nak ada campur tangan seperti pelabuhan Pulau Pinang di bawah kendalian lembaga pelabuhan Pulau Pinang. Kedah juga ada kepentingan walaupun pelabuhan di bawah kendalian Kementerian Pengangkutan dan Kementerian Kewangan. Jadi Kedah nak wujud lembah pelabuhan Kedah dengan pengumuman digazetkan Yan sebagai pelabuhan baru di Semenanjung ini. Itu adalah permintaan kerajaan negeri, katanya kepada pemberita selepas mempengerusikan mesyuarat Exco di Wisma Darul Aman di sini hari ini. Sekian berita, kita jumpa lagi. Salam sejahtera, bye-bye.